we must be fair. And sometimes kita, especially me, I criticize PM here more than you do. But we have to be fair to what he's gone through, and the kind of perseverance and resilience yang ada pada dia. For us, kita keluar sekejap, tapi tak adalah sampai tahap dipukul, dihina. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 124 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, minggu ataupun episod yang lepas adalah episod Hari Malaysia bersama dengan tetamu khas Datuk Seri Shafie Afdal yang membawa perspektif yang selama ini mungkin tak kita dengar, iaitu perspektif daripada negeri Sabah. Selama ni kita ada guest daripada Sarawak dan juga daripada negeri Semenanjung, tapi Sabah tak pernah ada. Syaril ada menerima apa-apa feedback daripada episod bersama dengan Shafie tak? Maklum balas yang bercampur-campur. Ada yang suka bahawa ada tetamu daripada Sabah dan minta lagi. Saya rasa dengan musim pilihan raya negeri Sabah mungkin tak lama lagi. Perkara tu memang pun dalam perancangan kita dalam Keluar Sekejap. Tapi ada juga maklum balas yang mengatakan bahawa tetamu kita, Datuk Seri Shafie Afdal, terlalu berwaspada dalam tutur kata dia, dalam cara dia menjawab beberapa soalan kita. Saya rasa pengalaman sedikit KJ dan saya dalam Keluar Sekejap ni, tetamu yang paling mendapat perhatian adalah tetamu yang be yourself lah. Tetamu yang mampu menurunkan dia punya barrier ataupun dia punya perisai seperti tetamu-tetamu sebelum ini. Tapi still saya rasa banyak yang kita dapat dengar daripada perspektif seorang pemimpin Sabah yang dah lama berkecimpung dalam politik. Ya, mungkin dua pandangan ataupun dua observation daripada saya. Yang pertamanya, kita, at least saya lah, terima banyak message supaya kita dapat jemput wakil daripada kumpulan-kumpulan ataupun faction-faction yang lain. Sebab Sabah ni dia banyak faction. So sudah pasti bila dia orang tahu Shafie keluar di KS, dia orang tak puas hatilah sebab Shafie hanya membawa satu sudut pandangan sahaja dan mereka minta supaya diimbangi. Jadi kita tak ada masalah dan kita harap bahawa tetamu lain daripada Sabah, terutamanya daripada parti ataupun daripada faction lain, boleh datang dan memberi perkongsian mereka, pandangan mereka berkenaan dengan politik di Sabah. Yang kedua, episod bersama dengan Datuk Seri Shafie ni agak, kalau dalam istilah orang putih lah, guarded. Terlalu guarded lah. Kita tak boleh paksa tetamu di KS untuk menurunkan filter ataupun perisai mereka sebab mereka berhak untuk menjawab apa yang dia nak jawab. Tapi kita juga harap bahawa tetamu kita datang secara lebih candid lah. Sebab itu semangat yang ada pada KS. Tak ada masalah, kita ada benda yang saya rasa menarik yang disampaikan oleh Datuk Seri Shafie, tetapi mungkin beberapa soalan yang kita tanya berkenaan dengan political choice ataupun pilihan politik yang ada pada parti warisan tu, dia agak selamat lah, agak berwaspada. I thought, So it's okay. I mean, some episodes or some interviews, you really get under the skin of someone, or you really get them to come out of their skin. And some episodes they clearly just they won't answer the question lah. Dan I think it's okay. Hak masing-masing macam KJ kata. And still ada banyak konten daripada perspektif seorang daripada Sabah tentang MA63 yang bukan parti political pun. It's just really the Sabah view yang saya rasa still membantu membawa nilai tambah kepada pengisian program. Banyak komen berkenaan dengan perbincangan kita yang menyentuh bukan hanya Perjanjian Malaysia 1963 tetapi juga isu immigration. I think that got a lot of comments. Yang tu dia berani. Yang tu dia took a stand, right? Which well, I mean, took a stand sort of. Right. Sort of. Dia minta supaya federal government sort it out lah. But at least he had a view lah. Yang dia nak bagi because I think I mean,
Yes, on that particular case of the bajau laut, yes, he was clear. But the others, Right. kat burung-burung, IM and all that, he said, the federal government got to sort that out. Sebab saya faham that is a double-edged sword for Sabah. If you support too much, then you tend to alienate the KDM community, Kadang Dusun Murut community, who are very upset with this kind of immigration. And of course, if you are successful in providing documents, then these people can be potential penyokong lah untuk masa yang akan datang. So they have to tread carefully and see where the political chips fall pada bila-bila masa ataupun pada whatever election that they're confronted with. Yeah. Kita juga telah melancarkan KS Lagi. Apa pandangan Syaril berkenaan dengan respons terhadap KS Lagi? KS Lagi ni adalah channel ataupun platform digital lifestyle KS yang tidak tertumpu kepada politik, yang tumpu kepada everything else but, I guess. Saya teruja dengan respon setakat ini, terutamanya dan termasuk satu respon yang mana saya dikatakan menjadi pelakon lebih bagus daripada KJ. Ia satu andaian yang saya sudah lama berpegang dan telah pun disahkan oleh beberapa komen mana saya dimaklumkan. So That's nice. I'm a bit proud of that. Sebab itu juga dalam kita punya baju Melayu punya benda tu, saya berlakon dan KJ hanya angkat kening. Betul. Seperti mana yang pernah kita bincang ataupun beberapa. saya hanya perlu angkat kening. Dua perspektif yang berbeza pada benda yang sama. Anyway, all jokes aside, teruja lah sebab kita dah rekod beberapa rancangan kan. Belum lagi diterbitkan, dan kita menanti, saya pun menanti-nanti final edits yang saya buat dan juga yang KJ buat, dan saya rasa kedua-dua kita pun tak berapa tahu about the tetamu yang kita sendiri masing-masing dah buat rakaman tersebut. Anyway, ini adalah satu benda yang dalam bukan hanya perancangan tetapi sedang dilaksanakan, work in progress. So kita harap bahawa penonton dan juga pendengar setia Keluar Sekejap akan subscribe kepada channel media sosial KS Lagi. Berkongsi bersama dengan kawan-kawan juga, mungkin yang tidak beberapa minat dan gemar dengan political talk, dengan diskusi politik, yang nak melihat kepada sudut yang berbeza berkenaan dengan isu-isu gaya hidup, kesihatan mental, soal lifestyle, soal budaya kerja, soal kereta, soal pemakanan dan sebagainya. I mean, that's the place to go if you want to see us there. It's evolving. Kita pun tak lockdown betul-betul 100% exactly semua butiran, tapi gambarannya kita dah ada. So ada satu komen yang saya nak baca. Ini adalah komen yang ditulis oleh Mr. Ng Weng Chat, dan saya akan baca komen ini sebab beliau telah pun minta satu shout out yang khusus. Hi, my father is your loyal listener and unfortunately he is currently bedridden for stage 4 cancer treatment at Institut Kanser Negara Putrajaya and is still committed to listen to your podcast despite his condition. As his son, I hope you are able to do a quick shout out to him. His name is Mr. Ng Kiwi in your podcast and say some words of encouragement to him. We all hope for the best for him. Thanks. Thank you Weng Chat, to Mr. Ng. Terima kasih kerana menjadi penyokong, pendengar setia Keluar Sekejap. We hope for the best for you and kita harap you are keeping up high spirits. You're being taken care of by fine doctors at Institut Kanser Negara, dan saya dan Syaril mengharapkan yang terbaik untuk Mr. Wee. Hang in there and we hope that the treatment is successful and that you're back on your feet soon. Likewise, and kalau mendengar suara KJ dan saya ni boleh memberi entertainment sedikit kepada Mr. Ng, that's more than enough for us. So pray for the best. And when Mr. Ng is better, maybe we can go visit him. Yes. That'd be nice. That'd be nice. Okay, kita ada banyak politik nak perbincangan politik nak buat hari ni sebab quite a politically heavy episode, dan kita dah buat episod lebih kurang sekali seminggu dah sekarang. Sekali seminggu, dan oleh kerana episod yang lepas bukan episod yang tertumpu kepada
isu semasa, tetapi tertumpu kepada Sabah dan juga Datuk Seri Shafie Afdal. Ada banyak benda yang telah berlaku dalam tempoh 2 minggu ni yang tak sempat untuk diulas oleh Syahril dan saya. The world has changed. Of course, the Middle East stands on the precipice of a wider war now with what's happening in Lebanon with Hezbollah and also the attacks daripada regime Tel Aviv. KJ, kalau saya boleh mencelas sekejap. I was in Singapore. Saya di Singapura untuk seminggu tengok F1 baru-baru ni, tapi juga sebelum itu ada conference, dan salah seorang yang hadir pada conference itu adalah Tony Blair. Now, I think ramai rakyat Malaysia yang apa pun pandangan politik kita, a lot of people tak boleh maafkan pembabitkan George W. Bush dan juga Tony Blair dalam the Iraq War lah. Tapi orang datang bercakap, saya nak dengar lah. Dan okay, fine, he made some remarks about the world. Tapi at one point, bila bercakap tentang, in his words, obviously conflict, dia tak cakap genocide lah, the conflict of Israel and Palestine, dia membuat satu analisa yang saya tak puas hati lah, iaitu dia kata this conflict is ultimately about one fundamental question, iaitu bagaimana untuk tidak wujudnya Islamism dalam Timur Tengah, iaitu apabila Islam menjadi ideologi politik, maka wujudlah masalah seperti ini. That's basically the basics of the analysis. As opposed to Zionism. As opposed to Zionism or any other, a million other more accurate and prescient observations about what actually happens, right? So saya cuma nak bangkitkan itu kerana walaupun benda berjalan dan segala bukti keganasan dan juga genocide berlaku, masih lagi ada perasaan bahawa ultimately the problem is the religion, and mungkin dia akan couch lah, it's not about the religions but the weaponizing of the religion is about the religion as an ideology. Tapi saya rasa KJ, saya sependapat, whatever people say about us and our politics, as Muslims we find it impossible to separate. Sure. And our politics ultimately stems from our beliefs, and we don't apologize for that. Dan apabila orang mengatakan bahawa itulah punca, it almost reminds kita, mengingatkan kita betapa there's a two worldviews yang susah untuk kita reconcile. Dan worldview itu mengandaikan bahawa kalau kita berpaksikan kepada agama untuk worldview kita, then it can only lead in one direction, which is destructive, which is extremist and all that, which I think, did you throw a shoe at him? I didn't. I didn't do that. You should have thrown a shoe at him. Yeah, maybe your shoe was too expensive to throw. But no comeback to that. So the Middle East stands at the precipice of war. The Fed has finally cut by 50 basis points. Dan whether or not this is going to result in the soft landing, of course ada kesan yang bagus untuk ringgit Malaysia, sebab bila kadar faedah di Amerika Syarikat diturunkan dan tak jauh beza daripada kadar faedah di Malaysia, maka ringgit akan kukuh seperti mana yang kita melihat sekarang. I think it's good news, but I don't like the personification or personalization of cyclical events lah. Just as when the ringgit goes up, there's a blame or attached to a person. When it goes down, also we have to be careful to say that it's also cyclical. This personalization of economic cyclical events is a double-edged sword lah. And I think it's not an honest assessment of what I mean. Right, so I mean, take the win, but don't go overboard lah. Take the, because again, especially when there was a loss, you didn't want to take it. Right, kan? When it went down, said, jangan tanya saya, tanya orang lain. So it's good. We're not slamming or anything like that. Tapi kita cuma kata, especially to those who are spinning in the spin room, bila kita personalize cyclical events, economic events, it goes both ways. Sure. Eventually, so. Banyak benda yang sedang berlaku di dunia sekarang, tetapi kita nak kembali ke tanah air dan kita nak bincang khususnya berkenaan dengan 4 parti politik yang telah pun mengadakan beberapa majlis ataupun beberapa himpunan yang menarik, dan juga mungkin kita nak meluangkan sedikit masa episod kali ini untuk membincangkan hala tuju bagi keempat-empat parti ni.
Mungkin cara kita nak mula dengan parti PAS yang telah pun mengadakan muktamar mereka baru-baru ni. Kita tak sempat untuk mengulas tentang muktamar PAS yang telah pun diadakan 2 minggu yang lepas. Dalam muktamar tersebut, antara benda yang menarik adalah kita melihat dari segi usul, adalah usaha ke arah memperkenalkan beberapa usul yang ada kaitan dengan polisi dasar dan tidak hanya menjurus kepada politik, ya. Cakap pasal royalty tu ada sedikit politik, tapi that is fair distribution of federal and state relationship. Ada cadangan berkenaan dengan pekerja asing, dengan bernas. So nampak macam adalah usaha. Selama ni kita cakap PAS ni dia banyak tertumpu kepada isu 3R, isu political attack, political assassination, khususnya terhadap Datuk Seri Anwar PMX. Tetapi ada usaha. Tetapi saya nak kembali ke ucapan daripada Presiden PAS, ataupun satu kenyataan daripada Presiden PAS, iaitu Tan Sri Tuan Guru Abdul Hadi Awang, yang mengatakan bahawa nak hidupkan balik Muafakat Nasional, dan PAS akan mengadakan pertemuan dengan pimpinan UMNO. Tetapi selain daripada Presiden UMNO, Tun Sri Ahmad Zahid, dalam usaha menghidupkan kembali Muafakat Nasional yang dibentuk kedua-dua parti itu pada 14 September. Presiden PAS Tan Sri Tuan Guru Abdul Hadi berkata selain pimpinan UMNO, pertemuan juga akan diadakan bersama bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir dan Presiden Bumiputera Perkasa Malaysia Putra Datuk Ibrahim Ali. Dan saya rasa ini tidak preclude lah apa yang sedang diusahakan dalam Perikatan Nasional bersama dengan Bersatu. So saya rasa soalan saya, dan saya nak minta pandangan Syaril lah, adakah usaha ini ataupun adakah strategi ini, sebab ini strategi lah, strategi of penyatuan Melayu, Grand Malay Political Alliance, masih lagi merupakan strategi yang Syaril rasa akan jadi efektif untuk pilihan raya yang akan datang? Sebab nampak seolah-olah PAS masih lagi berpegang kepada penyatuan orang Melayu dan Bumiputera, this sort of Grand Alliance. Sebab dia ada juga sebut bahawa PAS kekal dengan pendirian tidak akan menyertai PH dalam apa jua bentuk sekalipun. Selagi PH berpegang kepada whatever yang tidak konsisten, maka PAS tidak akan bersama dengan PH lah, dan dia single out DAP. Contohnya DAP yang sekular, Malaysia dan politik antarabangsa pun parti itu mengikut negara macam disebut Singapura, Taiwan dan Amerika Syarikat. Of course with no irony that PAS once worked with DAP lah. So what do you think? Saya rasa konsep penyatuan politik Melayu ni dia hanya relevan sebagai satu acuan ataupun senjata politik yang ampuh kalau kedua-dua UMNO dan PAS nak perkara tu. Kalau hanya satu pihak yang bercakap tentang perkara tu, saya rasa dia tak ke mana. Dan saya rasa sejarah politik Malaysia telah membuktikan begitu. Dan hanya beberapa ketika saja dalam berdekad-dekad politik kita ni yang mana ia dapat dizahirkan lah. Terkini ialah sewaktu Muafakat Nasional beberapa tahun yang lepas. Tapi kedua-dua kena nak tepuk tangan lah. Kalau sebelah saja dia tak ke mana. So itu pandangan saya tentang relevannya. Dan saya tak nampak bahawa setakat ini pimpinan UMNO walaupun selain daripada Presiden, betul-betul nak melayan perkara inilah, setahu saya lah. Mungkin ada beberapa individu ke yang saya tak berapa arif, tapi saya tak nampak bahawa UMNO dengan keadaan berkuasa sekarang ini, mempunyai jawatan dalam kementerian, mempunyai kemampuan untuk bertanding dalam kursi-kursi yang dulu susah nak menang, sekarang ni mungkin lebih mudah nak menang. What is the incentive untuk UMNO go back to PAS pada ketika ini dan main dengan naratif tersebut? Ya. So ini analisa saya, Syaril, dan saya tak pernah cakap benda ni, tapi saya dah fikir tentang pilihan yang ada pada UMNO. Kalau kita tengok setiap pemimpin dalam UMNO ni, dia fikir dua perkara. Satu, dia fikir parti.
satu lagi dia fikir diri sendiri. Yeah, yang mana satu dulu? This, I mean, it depends. We've been politicians. Kan? I mean, you know, we want to make sure parti menang dan kita nak pastikan kita juga menang. Kan? Betul kan? Kita bukan malaikat. dalam apa pun perkiraan, congakan kita nak pastikan bahawa kita ada outcome yang boleh memuaskan kedua-dua. Outcome. Ya, parti kukuh dan juga kita menang. Kalau kita tengok pada top 5 UMNO, tak ada insentif langsung untuk mereka bersama dengan PAS. You think about it. Okay. Dalam pemikiran Presiden, contoh, ya, Bagan Datuk dia menang sikit. Tetapi pesaing paling dekat dia adalah PKR, Samsul. So he's thinking in that place, PAS is a threat but not the real threat. Sebab Bagan Datuk ni ada quite a high percentage of non-Malays. Yang dia tak menang adalah di kalangan khususnya di kalangan pengundi Cina. So Zahid's personal motivation selain daripada UMNO to do well is to win Bagan Datuk. Of course. And he thinks that PH adalah penyumbang yang lebih bagus kepada dia daripada PAS. Dia ingat dalam keadaan itu formula 1+1 menanglah. Kalau 1+05 pun dia akan menang. 0.5 pun dia akan menang. Mak Hassan pun sama juga, tapi Rembau ni dia quite a safe seat, so kita tolak ke tepi Mak Hassan. And then kita pergi ke naib presiden, Datuk Seri Wan Rosdi, Pahang, silap-silap boleh terbalik ke PAS kalau ikut pilihan raya lepas, tetapi dia dapat bergabung dengan PH, bentukkan kerajaan. So he's thinking the same. Kalau dia gabung dengan PAS, mungkin PAS lebih kursi, PAS akan jadi menteri besar. So untuk Wan Rosdi also incentivized to work together with PH. Now comes the other two. Khalid Nordin. Kita dah cakap dulu, Khalid Nordin ni dia lari daripada Pasir Gudang dan dia pergi ke Kursi Selamat Kota Tinggi. Of course dia nak balik ke Pasir Gudang sebab dia ketua UMNO bahagian Pasir Gudang, dan kalau dikekal di Kota Tinggi, orang kata penakut, memang penakut. Dan UMNO di Johor Selatan ni dia kena stake a claim sebab sekarang ni di Johor Selatan tak ada satu pun kursi UMNO. Baik Pasir Gudang, baik Johor Bahru, baik Teberau, baik Pulai dan juga Iskandar Puteri, all are non-UMNO seats. So you got to fight for UMNO seats, sama ada JB ataupun Pasir Gudang. And he is a senior ranking UMNO member daripada Johor, takkan dia tak nak balik ke Pasir Gudang. So Pasir Gudang again, kalau bergabung dengan PAS, tak akan bagi nilai tambah kat dia. Dia convince PKR bagi balik kat dia, Hassan Karim pergi tempat lain, dia bertanding, PH sokong Khalid Nordin, dia boleh menang di Pasir Gudang. And Jogani, again urban seat. Kalau Jogani dapat sokongan daripada PH, maka dia lagi selamat di Titi Wangsa. So you look at the five, they are incentivized by working together with PH. Okay, then you look at the others. Kita ambil dua pergerakan yang besar lah. Seorang daripada Johor, Noraini, seorang daripada Melaka. Ini bastion states. Dia orang tak perlu PAS, but PH can help them. So kalau you tengok daripada Biro Politik UMNO sendiri, semua incentivize untuk kerja dengan PH dan bukannya dengan PAS. Dan kalau kita pergilah ke negeri utara, dan negeri utara ni yang mana Northeastern Crescent State ni tak banyak heavyweight dalam UMNO sekarang ni. So dia orang tak adalah voice sangat. Tapi mereka pun risau dalam pembahagian kursi. Katalah Rizal sebagai contoh, Rizal patutnya dia lebih mirip kepada kerjasama dengan PAS sebab sekarang ni tengah kuat di bahagian utara dan juga bahagian pantai timur. Tetapi Rizal pula dia risau dia tak akan dapat kursi tu. PAS akan kata no, you can't even stand there. Padahal Rizal patut melihat bagaimana dia boleh ada gabungan dengan PAS sebagai contoh, lebih mudah menang di bahagian utara. Tetapi dia sendiri lebih cenderung bekerjasama dengan PH sebab he is thinking I need to get the seat in the first place. PAS will not give me the seat if we work together with PAS. The last example is somebody like Zafrul lah, ya. Zafrul dia nak bertanding di Kota Raja sebab dia ketua UMNO bahagian Kota Raja. PAS tak akan bagi nilai tambah kat dia lah. Tapi kalau amanah Mak Sabu bagi laluan kat dia, lawan PAS di Kota Raja, he has a better chance of winning. So that I think adalah analisa saya berkenaan dengan UMNO
dan keengganan UMNO untuk bersama dengan PAS dan akan menolak cadangan Haji Hadi. What do you think? I think there's a really comprehensive analysis tentang pembuat-pembuat dasar yang berpengaruh dalam parti dan kenapa secara individunya pun mereka tidak ada insentif untuk tukarlah apa yang sedia ada ni. Dan contoh-contoh yang KJ sebut tu pun, kalau pun PH tak betul-betul bawa nilai tambah, dia neutral lah. Kepada PAS pun tak akan bawa nilai tambahan. So there's no incentive. 20-30% transferability cukup lah. Yes, that's right. Dan kenapa analisa sekarang ni yang KJ berikan ni lebih nampak ada kebenaran, sebab mungkin 12 bulan lepas ataupun 10 bulan lepas ada lagi persoalan tentang mampukah Perikatan Nasional sapu 70-80% undi Melayu. Apa yang KJ sebut ni semua betul andai kata pengundi Melayu ni boleh berpecah lah. Tapi kalau Perikatan Nasional dapat sapu 80% ke 85%, dan PH pun tak boleh nak cover, undi-undi bukan Melayu pun tak boleh nak cover. So then it would have been more complicated. So apa yang sebenarnya menjadi asas kepada hujah KJ ni ialah, pada pandangan saya, kegagalan Perikatan Nasional meneruskan momentum itu. Yes. Kalau momentum waktu PRN dahulu dapat disambung, saya rasa this analysis will not be so straightforward. So andaian saya adalah kita dah sampai ke apa yang Cintong sebut sebagai peak PN. And probably went down 80% peak PN. Dan kalau dia jatuh pada, I think mungkin saya masih berpendapat bahawa PN still has a majority of the Malay sport. I think they will continue. So maybe not 80%, maybe it's gone down to 70-60. Dalam keadaan tersebut, transferability tu daripada UMNO ke PH ke UMNO meningkat. That's enough. That's enough. Itu UMNO yang PH dapat 40% pengundi Melayu pun dah settle. So itu yang the top 5 tengah fikir. Dia fikir UMNO satu, tapi dia fikir diri sendiri juga. Kita kena ingat tu. So that's why bila saya tengok balik kepada Biro Politik, saya kata there's a reason there. All of them nak gabungan ni. No, completely agree. So balik kepada PAS, saya rasa bahawa mereka perlu ada strategi yang lebih daripada MN lah. Sebab macam Syaril kata, daripada kenyataan Tuan Guru Haji Hadi sendiri pun yang mengatakan bahawa dia mengharapkan MN dihidupkan semula kecuali Ahmad Zahid. I think itu benda yang tak realistik lah. Sebab kita dah tahu bahawa Datuk Seri Ahmad Zahid dah entrench sebagai UMNO, sangat kuat, tidak ada pesaing. Dan apabila anggota Biro Politik semua ada personal incentive untuk bersama dengan PH, saya rasa benda ni non-starter lah. Dan mungkin PAS harus double down kepada strategi untuk menunjukkan bahawa SG 4, State Government 4 diorang memang mantap, memang dapat buat kerja dengan bagus, memang ada policy, memang ada pemimpin baru. That's the direction that you should be taking PAS. Not so much this nak masih lagi mengorak dengan MN, dengan UMNO dan sebagainya. Benda tu tak akan jadilah. And I think the country has moved on. The political scene has moved on. Jadi kalau saya nak menasihat, kalaulah saya menjadi penasihat PAS, saya akan pendapat dengan KJ lah, just move on pasal muafakat nasional ni. Dan naratif yang Tuan Guru Haji Hadi cuba mainkan, nampaklah jelas dia nak cuba katakan bahawa ada the real UMNO, iaitu Sons Zahid Hamidi. Tidak ada Zahid Hamidi, itu adalah UMNO sebenar. Itu hujah yang mungkin boleh digunakan sebagai senjata beberapa bulan lepas atau setahun lebih lepas. Saya rasa dah tak adalah. Benda itu dah tak wujud. Sama ada orang suka atau tak suka pada Zahid Hamidi, dia dah terima, macam KJ kata, the entrenched status of dia sebagai presiden, and trying to break UMNO tu, it's not going to work. Jadi tactically also, I don't think it's going to work. Bercakap tentang PAS, mungkin sedikit komen berkenaan dengan parti yang kedua yang kita nak bincang ni, iaitu Parti Bersatu Pribumi Malaysia, yang akan mengadakan pemilihan mereka pada bulan depan, bulan Oktober. Apa yang kita tahu adalah oleh kerana nak mengelak daripada parti ini berpecah, maka Tan Sri Mahyudin telah membuat keputusan untuk terus kekal sebagai presiden, dan dia akan menang tanpa bertanding. Tetapi berita yang agak panas adalah keputusan saudara Datuk Seri Faizal Azumu, Peja, yang telah menyatakan bahawa dia tidak akan mempertahankan jawatan timbalan presiden, dan sebaliknya dia akan turun satu tangga dan bertanding naik presiden, memberi laluan kepada orang barulah. Dan satu calon yang telah pun mengumumkan yang dia mengesahkan akan bertanding jawatan timbalan presiden adalah Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin.
Kita belum lagi dengar sama ada beliau akan berdepan dengan pencabar. Mungkin pencabar yang paling obvious adalah Yang Berhormat Datuk Seri Azmin Ali, yang juga saya rasa sedang mengintai jawatan yang lebih tinggi dalam Bersatu. Kalau tadi kita dah memberi sedikit analisa berkenaan dengan PAS, Syaril, apa pandangan Syaril berkenaan dengan masa depan Bersatu? Adakah Bersatu, sebab kalau kita lihat dari segi kekuatan semula jadi, kedua-dua parti ni, PAS dengan Bersatu, boleh dikatakan bahawa PAS ni dia ada dia punya base lah. Dia ada dia punya base di utara, di Kedah, di Perlis, di Kelantan, di Terengganu dan sedikit sebanyak di negeri Perak, negeri Pahang sekarang ni. Tetapi Bersatu ni sentiasa dilihat sebagai ialah the protest vote, yang tak nak undi UMNO, mungkin undi Bersatu. Adakah Syaril rasa dalam tempoh beberapa bulan ataupun 2 tahun ini, hampir 2 tahun sejak pilihan raya lepas, Bersatu sudah pun membina satu image yang baru sebagai satu pilihan positif dan bukannya pilihan protes? Tidak. Jawapan ringkas tidak. Dan ini satu kegagalan yang sangat besar daripada Bersatu. Kerana protes vote itu sangat kuat pada ketika tersebut. Dan pilihan raya negeri pun disambung. Tapi mereka tidak evolve. Sama ada dari segi paparan wajah kepimpinan, sama ada dari segi retorik, sama ada dari segi naratif, mereka gagal. Dan saya fikir saya harap mereka tak terasa lah, tapi ini analisa yang objektif, because it was there for the taking. Undi dan sokongan orang Melayu kepada Perikatan Nasional dan kepada Bersatu dah ada untuk dibolot dan dipastikan dapat dikunci. Tapi mereka tidak berani mengambil langkah-langkah yang wajar untuk membuat perkara itu. Tidak ada paparan dasar yang jelas, tidak ada retorik dan naratif yang boleh memberikan inspirasi kepada orang. Dia masih lagi main benda yang sama. Dan segala macam teguran dan juga cadangan yang diberikan bukan hanya oleh kita tapi ramai pihak lain, saya rasa yang nak melihat demokrasi yang subur, yang sihat dan sebagainya, tidak diambil oleh mereka. Dan setakat ini macam ni jugalah. Yes, basically that's the base. Dia jadi protest vote. Mungkin bila ada isu keluar, dia akan cuba ambil kesempatan. Dia opportunistic. Setiap kali ada peluang dia akan cuba ambil. Tapi tidak ada tema dalam apa sebenarnya yang cuba dibawa oleh Bersatu. Tidak ada grand narrative. Dan kalau tengok pemilihan ini, tak ada juga wajah baru yang memungkinkan inspirasi baru juga disuntik. So I don't have high hopes for Bersatu. Kecuali sahabat kita lah, Wan Ahmad Faizal. Dia tidak akan mempertahankan jawatan Ketua Armada, Ketua Pemuda parti tersebut, kerana sudah melepasi had umur. Dan beliau kata beliau layak bertanding naik presiden, tapi mendengar nasihat Tan Sri Mahyudin, dia hanya akan bertanding jawatan majlis pimpinan tertinggi lah. Dia punya majlis tinggi. So good luck to them. Sure. Tetapi ya, saya setuju untuk kita, sebab kita berkecuali di KS, tapi kita nak melihat demokrasi yang subur. Saya berpendapat dan saya yakin bahawa kerajaan perpaduan ini dan juga PMX akan berkhidmat untuk baki penggal ini full term. So dalam keadaan tersebut, mestilah kita mengharapkan pembangkang yang aktif, yang boleh membawa pandangan dan suara rakyat. Soal siapa nak undi siapa, itu kita tentukan dalam pilihan raya. Tetapi takkanlah untuk 3 tahun yang akan datang. 3 tahun yang akan datang kita tidak melihat parti-parti pembangkang, sama ada PAS ataupun Bersatu ataupun parti-parti yang lain, tidak dapat up game mereka. Sebab kalau nak mengharapkan kepada undi protes saja, saya percaya dan analisa kita tadi sangat tepat. Yang 80% undi Melayu yang sokong Perikatan Nasional pada pilihan raya negeri tahun lepas akan semakin terhakis. Sebab protes pun akan semakin berkurangan, kecuali ada isu ataupun ada kegawatan ataupun ada skandal dan sebagainya. Tetapi takkanlah dalam politik kita nak mengharapkan perkara tersebut untuk kita menang. Kita ada beberapa pemimpin yang saya kenal yang dia harap dia akan naik apabila orang tergolek lah. Tetapi sampai hari ni orang tu tak tergolek. Tetapi kalau kita sebagai
parti nak mengharapkan strategi tersebut. Saya rasa it's not worthy of being a political party lah. You have to go out there and stand for something, you know, whatever it is. You got to play to win. Kalau musuh kita tergolek, that's luck. Of course, you capitalize on it lah. Yeah. Okay, so kita dah selesai bincang dua parti. Ada dua lagi parti yang kita nak bincang. Tadi dua parti kita bincang di sudut pembangkang. Dua parti ni kita nak bincang daripada sudut anggota kerajaan perpaduan. Syaril tak pasti Syaril ada sempat baca berita ni, tetapi telah pun berlaku satu pemilihan DAP di Pulau Pinang. Menarik pemilihan ni sebab untuk makluman pendengar dan penonton KS, Pulau Pinang ni boleh dikatakan sebagai base DAP lah, ya. Itu kubu mereka sejak dimenangi pada tahun 2008 dan itu adalah crown jewel kepada parti DAP sebab bukan hanya sebab mereka menjadi ketua menteri, tapi banyak pemimpin utama mereka datang daripada ataupun berpusat ataupun menjadikan Pulau Pinang sebagai asas ataupun kubu politik mereka, political base mereka. Dan ada beberapa perkembangan yang menarik sebab Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yeow telah umumkan bahawa dia tidak akan mempertahankan jawatan pengerusi DAP Pulau Pinang yang dipegang sejak 25 tahun yang lepas. Dan ini konteks dia kepada pendengar dan penonton KS, konteks dia adalah bukan konflik tetapi rivalry antara Chow Kon Yeow dan juga Lim Guan Eng di DAP. Ini very internal DAP thing lah, but they're very clever at not publicizing it so much. Orang pun tak tahu sangat, ya. Dia berbeza dengan parti-parti Melayu ni. Dan satu lagi kelebihan ataupun unique feature of DAP, dia undi 15 orang jawatan kuasa, tetapi jawatan kuasa itu akan tentukan siapa yang akan jadi pengerusi. So dia ada macam sistem yang diamalkan oleh beberapa parti, macam PAP juga di Singapura, macam PAP, macam certain Asian parties where they choose the Politburo and the Politburo will determine the jawatan kuasa. So in this case, Ram Kalpal Singh telah pun dapat undi yang paling tinggi, tetapi nombor 2 Steven Sim, dia telah pun dipilih sebagai pengurusi DAP. Syaril, any thoughts? Ada apa-apa pandangan berkenaan dengan apa yang telah berlaku di Pulau Pinang? Saya tak begitu arif tentang dinamika politik dalaman DAP Pulau Pinang secara khususnya, tapi sekali imbas dengan lantikan ataupun pemilihan lah Steven Sim sebagai pengerusi DAP Pulau Pinang yang baru, mungkin gambaran bahawa inilah ketua menteri yang akan datang, sebab lazimnya begitu kan, melainkan satu ketika walaupun yang Berhormat Lim Guan Eng bukan pengurusi DAP Pulau Pinang, tapi disebabkan senioriti dia Setiausaha Agung Parti Nasional, so dia menjadi jawatan ketua menteri. Tapi dalam keadaan sekarang ni, saya rasa andaiannya adalah Steven Sim is the next CM of Penang selepas pilihan raya yang akan datang. Jadi ia juga satu upgrade yang sangat jelas untuk Yang Berhormat Steven Sim, seorang yang saya fikir sudah mula mencipta nama secara nasional. Saya fikir image dia, saya ingat beberapa tahun lepas mula menjadi popular apabila memperjuangkan pekerja-pekerja gig di Pulau Pinang dapat bertutur dalam bahasa Melayu bersama dengan pekerja gig bahasa Melayu, orang Melayu. So perkara-perkara tu, image tersebut memang kita cakap Sapas dan Bersatu tadi kan, ini antara contoh reverse dia lah. Bagaimana DAP walaupun masih lagi ada masalah persepsi dalam kalangan masyarakat Melayu, tapi jauh mengatasi masalah persepsi Perikatan Nasional di kalangan masyarakat bukan Melayu. Disebabkan antara lain individu seperti Steven Sim, seperti Anthony Loke. Kalaupun you orang rasa benda ni wayang sekalipun, tapi politik kan sebahagiannya adalah lakonan wayang. So wayang you all kat Perikatan Nasional ni tak dapat menangkap a broader base, tapi DAP dah berjaya. So saya rasa anyway, back to DAP, satu perkara yang positif lah untuk parti ni dan peremajaan juga. Ya, mungkin ada berapa lagi observation. Yang pertama, Ram Kalpal Singh dapat nombor 1. Abang dia, iaitu Timbalan Ketua Menteri Jagdeep Singh, tidak dipilih. So mungkin perwakilan DAP Pulau Pinang nak hantar message peralihan generasi.
Perolehan generasi, dia tak bagi kepada abang tapi dia bagi kepada adik dia. Dan Nombor mungkin satu pula tu. mungkin pengiktirafan sebab adik dia juga telah mengorbankan jawatan Timbalan Menteri. Sewaktu abang seorang lagi Gobin jadi menteri, Ram Kapal Singh telah letak jawatan sebagai ataupun tidak pilih untuk disambung sebagai Timbalan Menteri dalam pentadbiran PMX ataupun Kerajaan Perpaduan. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kedudukan Lim Hui Ying. Lim Hui Ying ni adalah adik kepada Lim Guan Eng dan anak perempuan kepada Lim Kit Siang. Dia nombor 12 dan bilangan undi dia 827. Ada yang dikatakan bahawa ini juga adalah mesej yang dihantar oleh perwakilan yang ingin melihat bahawa ada peralihan, bukan generasi juga tetapi peralihan daripada cengkaman keluarga lah. Sebab dilihat bahawa cengkaman especially keluarga Lim, Guan Eng, Kit Siang before that, Kit Siang is less active now, Tan Sri, ini message yang dihantar lah. Sebab kalau kita tengok Lim Hui Ying, dia Timbalan Menteri Kewangan, adik kepada Lim Guan Eng, sudah pasti they would have expected a higher place for her. Sebab sebelum pemilihan ni pun ada dikatakan dicanangkan Sim Lim team, the team of Steven Sim and Lim Hui Ying. So perbezaan undi itu sangat ketara lah. Yang ketiga, macam Syahrir kata tadi, saya rasa ini bukan hanya memberi peluang untuk Steven Sim jadi Ketua Menteri if he chooses to go to the state, tetapi ini juga memberi peluang untuk Steven Sim menjadi Setiausaha Agong selepas Anthony Loke. Dia generasi berbeza kan. You know what will be a very difficult combination for PN to face in the Malay community kalau DAP boleh buat ni. You imagine this. Steven Sim Setiausaha Agong, Zairil K. Johari sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang. Macam? Ya. Sangat sukar untuk menggambarkan lagi bahawa dia Zairil tempat keempat. Ada hujah lah, ada asas. He's half Chinese and half Malay obviously. Tetapi that would be a bit of a game changer for DAP. I didn't think of that. Tapi so DAP, Steven doesn't go back to the state. Dia kekal di federal cabinet sebab mungkin dia nak ambil jawatan Setiausaha Agong lepas Loke, a few more years to go. But then that change happens. He can do CM for a term or two and then sebab kat Penang kan dia dua penggal je kan. Dua penggal saja boleh jadi Ketua Menteri. So he can warm it up for Zairil kalau we were speculating very far ahead. Dan persoalan juga, adakah akar umbi DAP boleh terima Ketua Menteri yang bukan daripada kaum majoriti dalam ahli parti tersebut? Itu mungkin soalan yang perlu kita tanya kepada Ong Kian Meng. So podcast tersebut menjawab. Okay, last one sebab agak panjang lebar dah kita bincang soal politik ni, berkenaan dengan Himpunan Keadilan Suara Rakyat Suara Keramat yang telah diadakan memperingati detik bermulanya gerakan reformasi 26 tahun yang lepas, yang diadakan di Bukit Jalil, kalau tak silap saya, yang dihadiri oleh 10,000 10K. Adakah Syaril sempat tengok video? Saya tengok klip ringkas lah ucapan PMX. Saya fikir kita dah ulas beberapa kali bahawa beliau adalah seorang Perdana Menteri yang tidak sama seperti Perdana Menteri sebelum ini, iaitu dia takkan melepaskan identiti dia sebagai seorang yang very agresif dalam retorika dan naratif ucapan dia. Walaupun menjadi seorang Perdana Menteri, ada yang suka, ada yang tak suka, tapi itu identiti dia dan he's not giving that up. Saya juga melihat bahawa keadilan bersama juga dengan UMNO sekarang ni, dia akan mempelbagai dan memperbanyak program-program seperti ini. Rapat umum, himpunan sebagai salah satu kaedah untuk meningkatkan dan mengekalkan motivasi di kalangan ahli dan penyokong. Dan mereka mempunyai jurucakap dan juga pengucap awam yang bagus dan hebat dalam kedua-dua parti tersebut. So gunakan benda itu, dan dengan media sosial benda ni dapat disebar luas. So saya nampak ini adalah strategi politik pasukan komunikasi ataupun penerangan yang dapat digunakan lah untuk meneruskan momentum kalau di pihak PHBN ini. Dan mungkin sangat penting untuk sentiasa dihidupkan semangat reformasi ni, sebab mau tak mau sebahagian daripada rakyat
melihat bahawa gerakan reformasi ini agak terbantut selepas beberapa kompromi dibuat untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Kita tak payah sebut lah, saya rasa semua tahu apa kompromi yang saya maksudkan itu. Tetapi ini adalah cara bagaimana PKR khususnya memperingatkan akar umbi mereka dan juga aktivis reformasi bahawa walaupun mereka terpaksa membuat beberapa kompromi demi kestabilan politik ataupun kalau cynical demi mendapat kuasa, mereka mempunyai DNA yang unik yang perlu dihargai dan perlu memberi peringatan berkenaan dengan DNA tersebut. Of course kita boleh kata sekarang ni parti PKR sudah menjadi parti kerajaan, parti yang berada di tampuk kepimpinan negara, dan mungkin tidak lagi boleh dikatakan sebagai parti derita. Tetapi like in UMNO, kita selalu sentiasa mengingatkan ahli-ahli kita tentang DNA kita, menentang Malaysian Union, memperjuangkan kemerdekaan, the party of independence, the party of the founding fathers. That was our DNA, that was our story to tell. This is PKR story to tell. Whether or not you agree ada terhakisnya semangat reformasi over the last few years, especially now, but that is still their story to own and to tell. Yes. And I think there's nothing wrong with that. Ya, PMX mungkin akan ada orang yang kata bila dia menyampaikan hujah pidato sewaktu himpunan tersebut, dia bercakap bukan sebagai Perdana Menteri. Tapi bagi saya, dia memang pada malam tu dia tak cakap sebagai Perdana Menteri, dia cakap sebagai Presiden PKR dan pengasas kepada reformasi. So kadang-kadang dia pun kena lepas geram jugalah. So saya rasa, I mean, it's politics. Kalau dia cakap macam tu tiap-tiap hari, something wrong lah. Tetapi that is on the occasion, and we must be fair. And sometimes kita, especially me, I criticize PM here more than you do. But we have to be fair to what he's gone through, and the kind of perseverance and resilience yang ada pada dia. For us, kita keluar sekejap, tapi tak adalah sampai tahap dipukul, dihina, dibuat tohmahan yang keji dan sebagainya. So I think it is his story to tell, and he deserves to tell it whenever he wants. I think so. And tambahan ialah, although umur dia lanjut, tapi he still the politician of the moment, kerana politik zaman sekarang bukan zaman seorang ketua kerajaan perlu dilihat guarded macam kita cakap tadi. Perlu dilihat dengan satu aura yang penuh dengan protokol dan sebagainya, penuh dengan unsaid ataupun unwritten rules. Kalau saya boleh bayangkan, dia zaman sekarang ni bukan macam zaman Datuk Seri Najib jadi PM. Datuk Seri Najib jadi PM, dia ada that aura of I'm the leader of a country, dan ini cara saya berjalan, ini cara saya bercakap. Kalau sekarang kita tengok dunia politik aja, yang berjaya adalah individu yang lebih autentik ataupun buat-buat macam autentik. Saya tak kata PMX buat-buat macam autentik, tapi for example lah, you have all these right-wing populist politicians di Eropah dan juga Amerika Syarikat, termasuk salah seorang calon presiden sekarang ini, yang memang tak ikut skrip politik sebelum inilah, yang tradisi. So Malaysia pun saya rasa mengalami proses yang sama. Apabila dulu mungkin kita menganggap bahawa nak jadi ahli politik yang berjaya ni kena ada tutur kata dengan cara tertentu, tapi saya rasa zaman itu dah berlalu ataupun zaman sekarang ni berbeza. So saya rasa bukan hanya dari segi hak PMX untuk cakap apa dia nak cakap disebabkan pengalaman dia, tapi juga dalam ketika politik sekarang ini, it's actually something that probably serves his aims ataupun matlamat dia dengan baik. Saya juga merasakan bahawa dalam konteks himpunan keadilan ini, dia akan terus menjadi satu contoh di mana parti politik yang berjaya adalah parti politik yang walaupun ada ironi dalam apa yang dia cakap. Dalam konteks ni reformasi, orang akan cakap, apa you cakap pasal reformasi, kompromi yang you dah buat dalam 18 bulan ini. Tapi ada masanya untuk menjadi effective communicator, you just ignore the noise. Yeah, sure. And you just bulldoze through. Yeah. Cakap tentang naratif yang you nak cakap walaupun orang akan sindir dan sinis. Like we do on KS. Like we do on KS. Because lagi baik you own and try and sell your narrative
daripada terlalu takut ataupun terlalu terkesan dengan kritikan orang. Saya rasa parti yang bagus dan komunikasi politik yang bagus adalah you stick to your message and you keep drumming it in. Dan lama-lama orang akan telan. Dan satu lagi perkara, Syaril, adalah kita kena terima hakikat bahawa fabrik ataupun tapestry sejarah negara kita akan berubah. Sebab macam kita selalu sebut kan, sejarah ini ditulis oleh pemenang. Dan selama ini sejarah berkenaan dengan reformasi itu ditulis dari satu sudut pandangan. Mungkin dari pandangan yang lebih kritis dan sebagainya. And like it or not, PMX now is the winner. This is his time to treat history according to his flavour. So bukan hanya himpunan tersebut yang saya melihat dapat liputan dalam media arus perdana, tetapi beberapa hari sebelum itu ataupun mungkin pada hari beberapa hari yang sebelum himpunan itu, beliau telah mengusulkan supaya diwujudkan kerusi pemikiran Syed Hussein Ali di Universiti Melaya. I mean, you cannot imagine that happening before. Dr. Syed Hussein Ali dikenali sebagai seorang intellectual Melayu tetapi dari haluan kiri. At one point it was unthinkable. So now it's PMX, so Syed Anwar's time to put his imprint on sejarah. And later kita nilai lah. Kita nilai. Sebab kalau tidak, kita tak akan ada satu gambaran yang seimbang berkenaan dengan sejarah. And you can decide. You can decide whether what happened in 98 was right, was wrong, who you think did right, who you think did wrong, and all of that. Yeah. And the next guy or the next lady who comes in, he or she will leave his or her imprint. Absolutely. And that's how history is written. Absolutely. Yeah. Okay. Mungkin the last thing on PKR ni lah, just side note or memang nota kaki, is still that it is still very much personified to Anwar lah. I think walaupun hari tu Datuk Seri Saifuddin datang ke KS sebut dengan jelas bahawa they want a second term, tetapi at some point they have to start thinking about macam DAP kita dah melihat ada peralihan generasi, tetapi di PKR mungkin ada yang kata pemilihan ditangguhkan selepas pilihan raya akan datang. Tiba-tiba Setiausaha Agong yang baharu iaitu Datuk Yang Berhormat Datuk Fauziah Saleh pun kata belum final lagi. So we don't know what's going to happen there. Yeah, that's their problem for tomorrow lah. Yep. Tomorrow's problem. Okay, kita break seketika dan kembali selepas ini. Assalamualaikum dan selamat kembali ke episod terkini 124 KS Keluar Sekejap. Kita dah bincang panjang lebar tentang politik. Kita nak sambung sikit berkenaan dengan politik untuk segmen kedua ni, Syaril. Isu ni hangat diperbincangkan di media sosial, dan seperti biasa dalam politik ada pandangan satu sudut, pandangan satu lagi sudut, spin masing-masing yang mengatakan bahawa the other side is responsible for this, the other side is not being reasonable dan bla bla bla. Ini berkenaan dengan peruntukan kerajaan persekutuan untuk ahli-ahli parlimen yang tidak datang daripada parti yang menganggotai kerajaan perpaduan. So the long and short of it, kita nak bagi summary sebab mungkin benda ni dah juga bincang panjang lebar di media sosial, orang pun faham. Satu draft telah pun disediakan, MOU peruntukan untuk pembangkang, ya. Dan draft ini tempoh kuat kuasa sehingga pembubaran Majlis Parlimen yang ke-15 ataupun pada penghujung penggal ini, iaitu pada Disember tahun 2027, mana yang terdahulu. Dan sebelum setuju untuk memberi peruntukan secara adil dan saksama kepada ahli-ahli parlimen daripada pembangkang, ada beberapa obligasi ahli parlimen yang telah pun disenaraikan. Antara lain, ahli parlimen mengakui peranan dan fungsinya sebagai ahli parlimen pembangkang merupakan satu komponen penting. Sebagai sebahagian daripada pihak pembangkang, ahli parlimen tersebut perlu memastikan kerajaan persekutuan bertanggungjawab terhadap parlimen mengikut peruntukan perlembagaan persekutuan. Okey. Perlu bertindak sebagai komponen semak dan imbang yang bertanggungjawab dan membina kepada kerajaan persekutuan bagi memastikan ketelusan. Okey.
perlu menyediakan satu alternatif politik atau cadangan balas yang kredibel serta menyediakan pilihan dasar alternatif berbanding dengan cadangan dasar yang dikemukakan oleh pihak kerajaan persekutuan, dan minoriti ahli Dewan Rakyat ahli parlimen tersebut sebagai ahli parlimen pembangkang tidak boleh membuat sebarang bangkangan atau halangan yang sia-sia atau mengganggu tindakan kerajaan persekutuan. So saya pernah jadi ahli parlimen. I mean, who are you to determine apa yang menjadi sia-sia dan sebagainya? That to me is unreasonable lah. Satu dan dua dah okey dah. Ahli parlimen tersebut perlu menahan diri daripada menahan diri daripada menyemai kebencian, diskriminasi atau keganasan sebagai satu bentuk ekspresi politik. Okay, in principle agree, tapi who's to determine that? I agree. Di prinsip kita agree, tapi who's to determine that? Ya, ahli parlimen tersebut aku janji untuk mengemukakan pengisytiharan harta mengikut format yang dilampirkan. Tetapi setahu saya ahli parlimen kerajaan pun bukan semua dah buat pengisytiharan harta ni. And it's not public. Kalau dulu zaman PH 1.0 bawah Mahathir, dia public. Zaman Mahyudin pun public. I had to declare dalam julat lah, walaupun tidak spesifik, tapi dalam julat 5 hingga 10 juta, 1 hingga 2 juta dan sebagainya. So we declared publicly. Ahli parlimen tersebut mengakui bahawa seorang ahli parlimen adalah satu jawatan awam yang dijalankan amanah. Okay, that's fine lah. And then okay, yang ini yang dimainkan oleh PN lah, which I think is not on point. Ahli parlimen tersebut mengakui dan mengisytiharkan bahawa perlembagaan persekutuan dan sistem demokrasi berparlimen yang diamalkan di Malaysia adalah berasaskan prinsip maruah dan kesaksamaan semua manusia, dan semua rakyat Malaysia mempunyai peranan untuk mempromosikan dan menggalakkan penghormatan. So of course PN is saying ini adalah slippery slope kepada segala bentuk benda yang liberal, blah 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 and all that, which I think maybe they can phrase it a bit better lah supaya benda tu tak dapat dieksploitasi oleh pengamal 3R ni. Ahli parlimen tersebut selanjutnya mengakui dan mengisytiharkan bahawa perlembagaan Malaysia dan sistem demokrasi berparlimen yang diamalkan di Malaysia adalah berdasarkan prinsip bahawa semua manusia dilahirkan bebas dan saksama, bermaruah dan mempunyai hak asasi dan kebebasan tanpa sebarang perbezaan dari segi bangsa, warga, kulit, etnik atau agama, dan mempunyai hak untuk mendapatkan perlindungan yang saksama daripada bentuk diskriminasi, sebarang bentuk diskriminasi atau hasutan terhadap sebarang bentuk diskriminasi. Saya faham bahawa ini datang daripada prinsip perlembagaan, tetapi ini mudah untuk dieksploitasi oleh PN, you know what I mean. So mungkin cara dia tulis itu bolehlah dibuat tanpa membuka ruang kepada PN untuk mengatakan bahawa ini adalah satu usaha untuk kita padamkan kedudukan istimewa Melayu. Ataupun KJ, dia sengaja draft macam ni sebab dia tahu Perikatan Nasional dia akan melompat macam ni, dan akhirnya orang akan nampak Perikatan Nasional ni balik-balik 3R. Well, yes, jika andaian mereka adalah PN ni 3R. Tapi saya juga ada tengok komen-komen di media sosial yang memang tak selesa, dengan cara yang benda ni ditulis, yang termakan dengan apa yang Perikatan Nasional cakap. Betul lah sama, betul lah nak hapuskan kedudukan istimewa orang Melayu. Bukan saya kata saya percaya kepada pandangan tersebut ataupun saya mirip kepada pandangan tersebut, tapi saya dah tengok orang dah termakan dengan benda tu. So bagi saya lah, Syaril, I mean, MOU yang dibuat oleh Datuk Seri Ismail Sabri lagi ringkas dan straightforward. Dan pada ketika itu, saya berpandangan bahawa sekarang ini tak perlu pun ada MOU. Zaman Ismail Sabri, we were still getting out of the pandemic. That's why we needed political stability untuk kita keluar daripada pandemik COVID-19. Saya tahu sebab saya Menteri Kesihatan pada waktu itu, dan kita perlukan political stability in that context. Sebab itu kita minta supaya ada confidence supply agreement, maknanya tidak ada usaha untuk menjatuhkan kerajaan. Bila datang kepada rang undang-undang bekalan ataupun belanjawan, semua dapat sokong, tak ada masalah. Tetapi dalam keadaan hari ini, di mana Datuk Seri Anwar sekarang ni mendapat sokongan 2/3 majoriti di parlimen, tak akanlah nak letakkan syarat-syarat yang panjang. Sebab his kedudukan is quite secure. Sepatutnya kita bawa kepada satu budaya dan satu convention baru di mana mungkin aku janji itu kalau perlu diadakan adalah ringkas sahaja, dan secara automatik semua ahli parlimen dapat peruntukan.
Dan sekarang ni unfortunately sudah menjadi tahap di mana ataupun keadaan di mana satu pihak keluarkan draft yang agak panjang, yang agak ketat, yang macam saya katalah, kalau kita cynical, yang mengharapkan satu respons daripada PN pun bagi respons yang sama, dan akhirnya saya rasa tidak ada satu titik pertemuan, dan yang rugi mungkin adalah rakyat di kawasan-kawasan tersebut yang tak akan dapat servis ataupun tidak akan dapat perkhidmatan yang terbaik daripada ahli parlimen mereka sebab ahli parlimen mereka tak ada sumber. Saya balik pada prinsip asal KJ, iaitu MOU ni semua kita boleh bincang dan kita boleh bahas, tapi akhirnya apa? Akhirnya adalah prinsip yang saya rasa kalau tanya setiap daripada ahli dan penyokong sebenar semangat reformasi ni, dia akan setuju walaupun dia mungkin tak nak cakap secara public. Setiap daripada wakil rakyat yang dah dipilih oleh rakyat secara sah patut diberikan layanan yang setimpal, yang serupa dari segi peruntukan, kerana peruntukan itu bukannya masuk pada poket sendiri tetapi digunakan sebagai seorang yang dah menang sebagai wakil rakyat, dibelanjakan kepada kawasan dia. Memang ada tata cara dia. Ada tata cara dia memang ada wujud. So tak patut dihukum mana-mana kawasan yang telah memilih wakil rakyat yang bukan jadi wakil rakyat kerajaan. Saya rasa prinsip tu tak kontroversi pun, tapi dah dicampur aduk dengan macam-macam. Campur aduk kata Perikatan Nasional 5-3R. Saya rasa yang dengar KS tahu saya pun tak sangat-sangat tak gemar dengan cara Perikatan Nasional tu, tapi saya rasa jangan campur aduk lah. Itu benda lain. Ini adalah hak asal dan prinsip asas. Dan baru saja bercakap tentang semangat reformasi daripada keadilan dan PKR, sebuah parti yang dah menang secara sah juga. Saya rasa tak salah untuk hidupkan semangat ini, bagi saja peruntukan itu. Dan sekurang-kurangnya orang akan nampak daripada banyak kompromi yang anda telah buat untuk berkuasa dan benda bagus yang anda nak buat dengan kuasa tersebut, fine. Tapi sekurang-kurangnya anda tak kompromi pada benda asas ini. Dan saya rasa benda ni pun benda yang tak merugikan Pakatan Harapan. Dan saya pernah cakap benda ni, saya tak faham the politics of why susah sangat nak bagi. Ya, lagipun ia pernah menjadi janji Pakatan Harapan sendiri, ya, walaupun ini bukan kerajaan Pakatan Harapan, tetapi saya rasa yalah, bosanlah kita dengar alasan tersebut. Oh, ini bukan kerajaan Pakatan Harapan, ini kerajaan perpaduan. Saya rasa kalau PM nak, then it should just macam saya katalah automatic benda ni. Dan kita harap bahawa sense prevails and both sides can sit down. I think they'll give it towards the end of the term supaya dia menjadi dia tak menjadi isu. So dia boleh kata dalam pilihan raya kita dah bagi dah. Cuma dia bagi untuk tahun yang terakhir lah. That's my bet. Anyway, saya rasa sedih sebab benda ni saya rasa bukan benda yang so controversial pun, kan. Takkanlah kita takut sangat bila kita bagi peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang tu, itu akan menjadi senjata yang akan makan tuan. Saya rasa let's be mature about it lah. Correct. Constituency Development Fund ni perlu ada peraturan. And you will not be in power forever. Perlu jadi akta. Mungkin jadi akta, bawa akta dana peruntukan kawasan, dan letak dia punya syarat-syarat dalam undang-undang. Then everyone can enjoy. Kan? There's a broader conversation KJ yang saya tak boleh cakap sekarang ini sebab terlalu panjang, ialah apa peranan ahli politik dalam membelanjakan wang. Saya selalu mengimpikan satu situasi satu hari nanti KJ di mana agensi kerajaan boleh mengambil alih banyak tugasan yang sekarang ni dipikul oleh ahli-ahli politik tempatan, iaitu kena keluar duit poket sendiri, dan adakah satu hari nanti demokrasi kita boleh sampai satu tahap di mana ahli politik dan wakil rakyat menjadi facilitator dan bukannya dia kena come up with his own money, money. Ya, saya faham soalan itu, dan ringkas saya nak jawab ni. Bila kita hanya bergantung kepada contoh jentera kerajaan, sama ada jentera kerajaan itu kementerian ataupun agensi ataupun pejabat daerah, dia memang bukan nak kata dia tak buat kerja. Dia dapat peruntukan dan dia buat mesyuarat, dia tentukan dalam kawasan itu dia ada keutamaan nak belanja untuk apa, projek apa dan sebagainya. Tetapi perkiraan itu kadang-kadang tidak mengambil perkiraan politik, bukan nak kata politician nak reward kawasan yang menyokong mereka, tetapi kadang-kadang kita nampak on the ground projek yang diluluskan oleh jentera kerajaan ataupun oleh agensi kerajaan ataupun pejabat tanah, dia tak
terdesak macam projek yang kita sendiri telah melawat. So kita membawa perspektif yang berbeza sedikit. Ya, sebab mungkin sensitivity politik kita lain daripada penjawat awam. Bukan saya kata penjawat awam tak buat kerja dengan bagus, cuma political antenna mereka lain. Saya setuju, dan mungkin peranan ahli politik dan wakil rakyat adalah untuk ada peranan dalam mengutamakan projek mana. Ya. Tapi maksud saya, kerja yang saya risau, yang kita sendiri dah nampak ialah di Malaysia ni dan di banyak negara-negara level kita ni dari segi ekonominya, ahli politik kalau nak berjaya kena ada duit. Itu kena ada peruntukan ataupun kena ada duit. Itu mungkin a separate discussion, tetapi dalam keadaan di mana ahli parlimen wakil rakyat langsung tidak ada say, ataupun dia pengaruh dia sangat-sangat kurang dalam penentuan itu. That's why dia minta supaya dia ada akses kepada funds, supaya ia lebih discretionary untuk dia. Dia tak payah melalui majlis tindakan daerah, tak payah melalui pegawai daerah dan sebagainya. Dia turun, dia identify a problem, dia kata okay, I think it's fair that we do this. We do it quickly. Yes. You know, and then you can talk to all ahli parlimen, all adun. We face the same problem in a sense that you know, most of the time apa yang dibuat oleh agensi kerajaan, kementerian, pejabat daerah dan sebagainya okay, tetapi you know, sometimes they are not responding to apa yang kita melihat terdesak in the field. Untuk jelas saya setuju dengan KJ dari segi the say. It's just the source. Yeah, I understand what you mean. Okay Syaril, saya rasa kita langgar je lah dua segmen kali ni, so, sebab tak ada break. dah sejam lebih kita langgar. Dan you want to talk about Johor? Kita cakap politik lagi, sebab sekarang ni di tengah-tengah pilihan raya kecil Dun Mahkota. Pilihan raya kecil Dun Mahkota yang sekarang ni kita rekod hari Isnin, hari mengundi yang akhirnya pada hari Sabtu akan datang, di mana menampakkan dua calon je kan. BN mempertaruhkan Ketua Pemuda UMNO bahagian Keluang Syed Hussein Syed Abdullah 40 tahun bagi mempertahankan kemenangan pada PRN yang lepas. Kita kena ingat PRK ni berlaku susulan kembalinya ke rahmatullah penyandang almarhumah Datuk Sharifah Azizah Said Zain. Syed Hussein, calon BN ni, dia bertanding melawan dengan calon Perikatan Nasional, bekas pemain bola sepak, bekas ataupun coach sekarang saya rasa, coach bola, Muhammad Haizan Jaafar, umur 61 tahun. Komposisi pengundi 54% Melayu, 35% Cina, jadi ramai juga bukan Melayu. India 8%. KJ, andaian saya secara peribadi melihat secara jauh apa yang berlaku dari segi kempen dan sebagainya, saya nampak ini adalah cerminan sebenarnya betapa bagusnya image Datuk On Hafiz dan juga prestasi Kerajaan Negeri Johor sebagai salah satu ataupun faktor utama. Saya tak kata faktor-faktor lain tak termasuk, PMX ke UMNO secara keseluruhannya, tapi saya nampak ini adalah cerminan bahawa di Johor prestasi kerajaan negeri sangat-sangat digemari oleh penduduk, terutamanya di kawasan seperti Dun Mahkota. Itu satu poin. Keduanya adalah faktor calon. Saya tak begitu mengetahui calon Perikatan Nasional. Yang calon Barisan Nasional ni saya pernah kenal beliau lah sewaktu saya masih dalam parti UMNO. Dan beliau ni ada satu tarikan, dia boleh cakap bahasa Mandarin. Saya rasa KJ pun nampak video tersebut. Berbanding dengan calon Perikatan Nasional, ini adalah dunia media sosial, so satu kesilapan saja dah boleh buat damage yang besar. Bila ditanya apakah itu Gen Z ataupun pilih Gen Z ataupun millennial, dia cakap Gen Z tu apa. So calon Perikatan Nasional tidak tahu what is Gen Z, and dia tidak tahu juga beberapa soalan-soalan asas yang ditanya oleh wartawan tersebut lah, kalau itu adalah wartawan. So benda tu dah pergi viral. You can compare somebody who can speak Mandarin, somebody who doesn't know what Gen Z is. You can imagine ada undi yang akan ditetapkan disebabkan video tersebut. I mean, saya tak ada banyak nak tambah. You know, I think it's not rocket science. I'm going to make a call. It is a slam dunk for BN lah. Satu kemenangan besar untuk BN. We got Nenggiri right. I think we're going to get this one right also. BN win. And BN will win. Big. Cuma mungkin ada persoalan pengundi Chinese tak keluar dan sebagainya. KJ rasa benda tu berlaku ke? So, saya nak sebut dalam konteks tersebut, Syaril, bahawa kemenangan Nenggiri dengan kemenangan Mahkota ni adalah kemenangan tactical. A lot of tactical deployment was done. You know, Wan Asli,
di Kelantan usaha untuk menaikkan semangat orang Melayu. Saya dengar tak pasti betul ke tidak, tetapi ada nasihat walaupun tak ada ban, tetapi ada nasihat supaya Dr. Akmal, Ketua Pemuda UMNO Malaysia, tone down dia punya presence di mahkota. Dia ada, tetapi dia tak tonjol macam di Nenggiri. Macam di Nenggiri dia antara main player, main character. Tapi di sini tak berapa sangat sebab yalah, it's tactical. Bukan saya nak kata Akmal merupakan masalah dalam don mahkota ni, tetapi of course it's tactical lah sebab ada ramai pengundi Cina, and then Akmal ni dilihat sebagai, like it or not, ultra Malay. So di mana Cina ni 35% pengundi adalah Cina, is better tactically to not deploy him as much. You know, so dia akan jadi tactical win lah. So sambung analisa tersebut, coming back to mungkin perbincangan kita awal tadi, as much as PN juga tidak ada satu strategi, I would also argue, Syaril, that at the moment PHBN also still doesn't have an overarching strategy for the next election. Dia masih lagi tactical. Dia menang Nenggiri, dia menang mahkota. It's, you know, to increase the transferability. Tapi what is that ultimate overarching strategy? Chin Tong has said, you know, demi kestabilan politik, PHBN should work together in the next election. Is that going to be the strategy? Kestabilan politik. That still hasn't captured. Dia tak dapat berjaya menangkap imajinasi pengundi. You know what I'm saying, right? It's still tactical wins. Dia belum lagi kemenangan strategik untuk PHBN. Walaupun dia akan menang di mahkota ni. Ya, saya rasa poin KJ tu betul. Kecuali mungkin kalau saya nak spekulasi KJ ialah mungkin PHBN merasakan bahawa dalam tempoh 3 tahun akan datang ni kedudukan ekonomi akan saya nak habis ayat ni, saya sedar juga kalau dia buat subsidi petrol ni mungkin dia akan jadi susah sikit. Well, they have to pull the trigger now. But yes, I think when we talk about dasar sekejap lagi or later on another episode, kita kembali pada benda tu kan. Dia nak kena buat reform ekonomi ni, kena buat sekarang. Tapi mungkin still the overarching thinking is economy is going to be better under us versus them. Dan capability, kemampuan PHBN ini mengatasi kemampuan Perikatan Nasional. Tapi belum lagi muncul belum jelas lagi itu the narrative, right? But I can imagine that's probably what they will go for. Sebab dan ia juga dimudahkan KJ dengan Perikatan Nasional memang menunjukkan the capability is a bit limited. True, but still the attack line is takkan you nak PAS memerintah, PAS is extreme. Walaupun memerintah Jana Wibawa pun sama, ada sama penyamun whatever lah, you know. Dari kata dia orang lah, kata dia orang, you know. So it's still not belum lagi sampai tahap positive strategy on their side also. KJ dan saya mendengar racist politics banyak. And racist politics ni ialah keluar sekejap bagi United Kingdom. Wow. That's the best thing anyone said about keluar sekejap. As opposed to keluar sekejap, ini adalah racist politics Malaysia. Anyway, di United Kingdom saya rasa KJ dah dengar beberapa kali kalau dengan podcast tersebut. The strategy that Keir Starmer, Perdana Menteri UK sekarang buat, sewaktu dia jadi pembangkang, dia buat 3-phase strategy, if I remember it correctly. First adalah untuk detoxify the Labour brand, sebab Labour punya jenama tu dilihat tak berapa diterima ramai, detoxified it. Kedua ialah untuk mengingatkan orang bahawa parti konservatif yang telah memimpin UK ni berbelah-belah tahun adalah parti yang bermasalah. So he did that. Dan ketiga ialah fasa ketiga ialah menunjukkan apakah cadangan dasar Labour. Yang mana lebih kurang dia buat benda tu jugalah. So there were 3 phases. Saya fikir kalau saya nak bagi kredit ataupun bagi gambaran yang paling positif, spin yang paling positif pada PHBN, mungkin itu juga mungkin itu juga pendekatan mempunyai beberapa fasa. Fasa pertama ialah detoxify this idea yang 47 kes, you know, bersama dengan, tapi dia tak boleh sangkut kat situ terlalu lama, sebab dia tak akan dapat cuci habis. Dia kena move on. So what they did is not to cuci, but to kata bahawa your opponent pun lebih kurang. You pun ada Jana Wibawa, bla bla bla, all that lah. Dan mungkin phase 2 ialah okay, look at our capabilities. Phase 3 ialah so mungkin kalau saya nak be kind to them, maybe that's how they're thinking about it, or maybe this is how they should be thinking about it. You think they have this strategic vision? If they listen to certain podcasts, maybe they do have that thinking. Wallahu alam, but maybe that's a kind interpretation. Let's chow and move on. Zon kewangan khas Forest City. Yes, Johor lagi. Thoughts?
So SFZ, zon kewangan khas Forest City telah diumumkan beberapa hari yang lepas menjadi cita-cita je menjadi hub kewangan utama di ASEAN. This is where Singapore might be less comfortable. Pengumuman ini dibuat oleh Yang Berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah Azizan selaku Menteri Kewangan kedua Malaysia di hadapan Tunku Mahkota Ismail Pemangku Sultan Johor. Jadi FCSFZ, Forest City Special Financial Zone, ada beberapa insentif-insentif yang menarik KJ. Antara lain ialah kadar cukai korporat 0 hingga 5% tak silap saya, yang akan menjadi jauh lebih rendah daripada 24% yang lazim. Mungkin kita punya keluar sekejap sebenarnya Berhad pun patut di maustatinkan tapi adakah kita ni financial services ataupun family office? Sebab itu khas untuk syarikat seperti itu sahaja. So this one saya tak sure je. This corporate tax is whether is for everything, focus on financial services related activities. Right, okay. Well, we both do certain financial services activities dan juga adjacent. Logistic global services hubs and relocation services. Let's figure out something, man. Anyway, ada itu dan juga ada yang menarik sedikit komen, ada yang positif, ada yang sinis. Family office. So family office ni macam mana nak cakap, dia keluarga kaya lah. Keluarga kaya, pengurusan dia mengurus duit dia. Mengurus duit. Jadi untuk menarik pengurusan duit itu berada di Johor, di SFZ ini, di Forest City, ditawarkan 0% cukai selama sebanyak ataupun selama 20 tahun kalau boleh ada kriteria-kriteria tertentu yang dicapai. Mungkin kita explain sikit kenapa dia target family office. Sebab ini juga antara cadangan yang pernah dibincangkan dulu oleh beberapa orang. Sebab banyak family office bukan hanya daripada rantau Asia Tenggara, tapi daripada China, daripada North East Asia, malah daripada Timur Tengah, daripada Eropah juga sekarang ini berpekalan di Singapore. Because of tax reasons, because of ease of doing business, because of easy to deploy the capital from Singapore, it's comfortable, it's livable, blah blah blah. Tetapi the problem with Singapore, as you know Syarul, you were just there the last week, adalah Singapore ni dah jadi sebuah pulau yang terlalu mahal. Sangat. Dan family office ni pun mengeluh, walaupun dia ada banyak duit, tetapi dia dah jadi kaya not because they were boros, they became rich because they look after their money. Correct. So dia dah mengeluh dengan kos kehidupan dan kos urus niaga di Singapore. Sebab itu saya rasa ini adalah strategic move daripada Malaysia yang tepat. Cuma tak pastilah Syaril, ada dua persoalan yang saya nak tanya Syaril, sebab Syaril terlibat dalam dunia ini. Pertamanya adalah komen yang kita baca daripada orang ramai di media sosial yang mengatakan bahawa asyik kita bagi insentif kepada orang kaya je. Kita bagi potongan cukai kepada orang kaya, kita bagi potongan cukai kepada family office, di mana ini adalah keluarga yang memiliki berbilion-bilion asset under management, ataupun takkanlah kita nak terus bagi potongan cukai kepada orang yang berbilion-bilion ni, takkanlah kita nak menarik that kind of investment. Itu yang pertama. Yang kedua, adakah Syahril rasa bahawa insentif ini cukup untuk mereka datang ke Malaysia? Sebab salah satu daripada pandangan yang saya juga sangat familiar adalah walaupun kita bagi insentif macam ni, tetapi untuk mereka keluarkan duit ada macam-macam syarat yang ketat daripada Bank Negara Malaysia, pertama. Yang kedua, asset deployment di Malaysia. Tak cukup asset class untuk mereka. Ini bukan orang yang nak beli saham biasa-biasa dekat Bursa Saham Malaysia. You know, they want to have access to as many asset classes as possible. And kita limited kat Malaysia ni. Your views? So soalan pertama KJ, sama ada sesuai, kerana ada yang sinis kata kita bagi potongan cukai pada orang yang kaya. Saya merasakan bahawa benda ni sesuai, kerana kalau tak ada benda ni, dia tak datang sini. So kalaulah kita potong cukai bagi mereka yang dah sedia ada, maknanya kita rugi. Ini kita tak rugi. They're not even here. No loss. Correct. So kita nak tarik dia ada kat sini. Kenapa? Walaupun dia tak bayar cukai, tetapi mungkin belanja di sini, mungkin ada limpahan pada ekonomi. Ada syarat yang dia kena minimum investment di Malaysia. Ada sekurang-kurangnya 10% ataupun 10 juta yang mana lebih besar untuk berada di pelaburan itu berada di Malaysia. Dan apabila dia mengurus dana di sini, sudah tentu ada juga peluang pekerjaan yang bergaji. Sikit lah, tapi ada lah dia. Dan mulalah ekosistem yang kita nak cuba bina ni, sebab dia
dia ambil masa untuk bina ekosistem ni. Jadi not to mention intangible, Cyril. They can tell people I'm based in Malaysia. Correct. Dan itu mungkin akan membawa kepada pelabur penjenamaan negara itu sendiri. Dia family office tapi dia juga melabur dalam satu kilang. Contoh di China. Okay, I'm in Malaysia. Why don't we set up our next factory in Malaysia? Correct. Right? Exactly. Spin-offs. Dan poin akhir KJ tadi tentang penjenamaan, itu salah satu cubaan beberapa dana di Malaysia ni untuk atau GLIC di GLIC di Malaysia ni untuk menarik dana-dana tertentu untuk berpangkalan di Malaysia. Walaupun pelaburannya di luar banyak, tetapi bila dia kata I open an office in KL, bukan I open office in Singapore, itu membantu kepada penjenamaan pasaran swasta terutamanya di Malaysia. Salah satu dana yang saya terbabit itu memang berpangkalan di ataupun buka pejabat di KL, dia tak buka di Singapore. Itu satu kejayaan penjenamaan yang saya rasa penting. So those are the intangible benefits yang KJ katakan. Tapi soalan kedua KJ yang lebih sukar adalah okay, benda ni sesuai, bagus, kita nak cuba tarik dan dia merupakan net positif. Tapi is it enough? Right? Is it enough? Adakah cukup? Adakah kita realistik dengan kedudukan kita? Short answer is no, it's not enough. Saya rasa 0% cukai ni semata-mata 0% cukai, tak ada cukai, tidak cukup untuk menarik family office to be here. Disebabkan antara lain faktor-faktor yang KJ dah kata, tak banyak peluang untuk deploy local asset classes dan sebagainya, dan bila nak deploy overseas masih ada lagi tanda tanya. Masih ada tanda tanya betapa mudahnya untuk kita ataupun untuk mereka melabur di luar dari Malaysia disebabkan kawalan pertukaran mata wang dan sebagainya. Tapi dikatakan ada foreign exchange flexibility. Yes. BNM kata no limit on investment in foreign currency assets, no limit on offshore borrowing. So dah ada usaha lah. Dah ada usaha. So kita kena acknowledge yang dah ada usaha. Yes, agree. We just have to say, but we still have to wait for Bank Negara to confirm this sebab saya rasa dalam ekosistem ini ataupun dalam area ni ada few players lah. There are few players. It's not just what MK2 says. Ini apa yang diminta contohnya. Belum lagi regulator kata okay. Saya takut detail dia nanti regulator pun ada dia punya pandangan dia juga. Tapi apa yang saya sebutkan tadi adalah permintaan bahawa tidak ada sekatan yang terlalu ketat dari segi aset dalam mata wang asing. Correct. Deployment of foreign currency assets. And then the ability lah untuk hold foreign currency onshore dan sebagainya, that has to be unlimited lah for these guys. You cannot ask them to hold ringgit. Sure. Itu ini yang hakikat. Kita tak boleh lari dari hakikat. Our currency is not really a trading currency. Kalau you open international account dekat US ke kat UK ke, kalau you minta multi currency account, most of the time you see Singapore dollar there. You probably will never see ringgit there. Belum lagi. So we have to acknowledge those are our limitations. So tambahlah beberapa perkara lain selain daripada ini. Dan akhir sekali KJ, kenapa this is not enough is about talent. We need somehow to have the ecosystem, the talent untuk nak duduk dekat Forest City. You can't just say come free tax or zero tax. Dia tak, kalau tidak ada satu critical mass of talented Malaysians and non-Malaysians. Dan kita juga perlukan kerjasama daripada KDN dalam hal ini untuk mempermudahkan supaya ada non-Malaysian talent yang boleh duduk dan tinggal dan bekerja di SFZ dengan mudah. Dan perkara-perkara ini akan menambah kepada insentif fiskal supaya bolehlah kita ada harapan untuk build some sort of complementary financial zone to Singapore. And that's my last point KJ. The complementarity is my opinion lah. Sebab saya rasa don't compete with Singapore trying to take their cake. It's not going to happen yet. But middle office, back office punya function for the family office and for investing community, I think there's a play there. So that's why bila kita bincang benda ni in its entirety, macam saya sebutkan tadi, yes, financial services apparently on Pulau 1 on Forest City, but there's also the Forest City special zone on the mainland. And that one, just for clarity sake, adalah for smart logistics and for global services hub. Right. So I think that's where the complementarity, dan untuk jangka masa panjang some competition also, because in terms of smart logistics, that's your warehousing, that's your regional distribution, fulfillment centers, all of that. Mungkin in the long run we can compete with Singapore sebab kita ada space, kita ada land, dan kita dapat melaksanakannya when we have the facilities and talent in place. And I think that's already satu sektor yang mana kita dah ada daya saing yang tinggi. Global Services Hub adalah satu konsep yang mungkin boleh complement dengan Singapore. Mungkin terlalu mahal untuk mereka ada dia punya perkhidmatan back office dan sebagainya, dan shift to
to Forest City, Johor, or to Johor. So that's always the big vision, wasn't it? Yes. Kita tarik back office, kita tarik fulfillment, logistics and all that ke Johor, ke Forest City ataupun ke Johor SEZ, dan And then over time, corporate and capital activity still in Singapore, but over time dia akan datang ke sini. Yeah. So I think it's a good move. Yeah, no, I agree, and I'm actually looking forward to it. Okay. Mungkin kita nak end dengan cerita yang sedih. Ya, so hari Kita tak ada break langsung KJ episode. Tak apalah, kita langgar lah hari ni sebab tengah rancak. GISB. Global Ikhwan. Ya, so kita dah sentuh pada episod yang lepas. Masih lagi dalam siasatan polis, tapi banyak benda telah pun didedahkan. Tan Sri Razaruddin Hussein, KPN IGP kita, bukan hanya siasatan telah menunjukkan bahawa ada penginayaan, deraan terhadap kanak-kanak, tetapi yang terkini adalah bahawa ahli GISB didapati mengamalkan ataupun amal tarikat aurat Muhammadiyah yang telah pun diisytiharkan dan disahkan menyeleweng daripada ajaran agama Islam sebenar pada tahun 1994, dan mereka mengendalikan beberapa perniagaan yang sangat-sangat diragui yang sekarang ni dah dikosongkan. I suppose yalah, kita tak nak tuding jari, but how did we get to this? I mean, they operated in plain sight. Macam kita sebut, wakil dan juga tokoh-tokoh daripada GISB ni telah pun ada akses kepada pemimpin kerajaan, termasuklah kerajaan sekarang, kerajaan dulu. Saya pun tak tahu. Saya menyaksikan penyerahan cek daripada GISB sendiri. Ada I didn't even know. Somebody korek gambar, sebab sekarang ni tengah korek gambar lah, gambar PMX dengan GISB, gambar Mahathir pakai kopiah GISB. Saya pun ada somebody bagi cek kepada Yayasan Kanser, kalau tak silap saya, right. GISB yang bagi cek. I happen to be at that function. Sure. So I mean, plain sight. Dodgy businesses, ajaran sesat, deraan dan juga worse, jenayah-jenayah seksual, barangkali jenayah-jenayah seksual terhadap kanak-kanak. This is the worst of the worst. It is, dan menanti butiran yang besok keluar, saya fikir bila ada perbicaraan ataupun apa sahajalah yang didedahkan nanti. Saya rasa bingung sikit dengan kenyataan CEO dia, Muhammad Nasaruddin, yang sekarang ni masih dalam tahanan kan. Tapi sebelum beliau ditahan, keluar satu video yang mana beliau minta untuk ada perbincangan, kenapa buat tindakan, patut bincang dulu. Dan dalam semua percakapan tu ada satu ayat yang saya pun tak boleh nak, saya jam lah bila dia kata memang ada kes liwat 2 atau 3, tapi so, saya tak faham kenapa boleh dikatakan sebegitu mudah penderaan seksual terhadap kanak-kanak itu diakui oleh dia, tapi dianggap benda tu benda yang kecil sebab dia hanya 2-3 orang kononnya lah. Tak tahulah KJ, saya tengok macam tu, saya rasa macam memang sangat-sangat keji apa yang berlaku, kalau andai kata ia benar berlaku. Dan saya memerhati beberapa respon pihak-pihak tertentu yang disebabkan GISB ni adalah golongan yang image-nya adalah Islam, maka ada pihak tertentu yang segan-segan sikit dalam kritikan mereka, yang cuba kata bahawa jangan bakulkan semua sebab ini adalah orang Islam. Saya yalah, konsep jangan bakulkan semua tu okey, secara teorinya saya boleh terima, tapi bila dia masukkan sebab ni orang Islam, sebab dia orang Islam lah kita patut ada standard yang sangat-sangat tinggi. Bukannya kita excuse anything like this sort of disgusting whatever lah. Dan macam kita selalu sebut lah, dalam senarai jenayah ni, bagi saya dan mungkin bagi Syaril, jenayah yang paling keji, yang paling evil sekali lah adalah jenayah terhadap kanak-kanak, terutama jenayah seksual terhadap kanak-kanak. Dan kita faham siasatan sedang berlaku, kita negara undang-undang, kita ada due process, tetapi jika benar dan jika dibuktikan di mahkamah nanti, we hope the harshest punishment, hukuman yang paling-paling dahsyat
diberi kepada mereka yang bertanggungjawab. Cuma selain daripada soalan saya tadi, Syaril, how did this happen? Mungkin kita semua kena bermuhasabah. Sebab sometimes kita ambil hands off approach kepada organisasi yang ada imej agama ni. Tak payah kita tanya macam-macam soalan, dia alim, dia kumpulan beragama, dia perniagaan Muslim friendly. I think that's not right lah. That's not sebab right. Mungkin disebabkan itu kita tak tahu, tapi mungkin disebabkan itu they almost got away in plain sight. That's one. Dan yang kedua, ini kepada mungkin satu perbincangan yang lebih panjang lebar, tak sempat kita cakap pada hari ini. Ini adalah betapa bahayanya bila kita membenarkan kultus wujud. Kultus ni cult. Cult ini biasanya kumpulan yang mempunyai pegangan ataupun kepercayaan, terutamanya kepada sama ada ideologi ataupun personality. Cult of personality. Sehingga mereka menjadi sangat taksub dan ada unsur-unsur yang syirik, ada unsur-unsur yang boleh dikatakan sangat bertentangan dengan agama, dan dia boleh membawa kepada satu perpecahan dan fitnah yang besar. So bagaimana kita nak pastikan bahawa terutama generasi muda Malaysia dan khususnya umat Islam di Malaysia tidak termakan dengan kultus. Dan kultus ini dia wujud bukan hanya dalam badan-badan agama. Dia boleh wujud dalam pelbagai sektor, masuk politik juga. Ya, so kita kena berwaspada dengan kultus. Jangan letak satu ideologi melainkan agama, dan jangan letak seorang individu, personality lebih tinggi daripada khususnya pegangan agama dan juga undang-undang itu. Okay KJ, dengan nada yang tidak berapa happy tersebut, kita doakanlah keadilan, justice for the victims especially. Okay, terima kasih.